وصلى الله وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأكرمين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. نحمد الله سبحانه وتعالى حمدا كثيرا ونسأله تبارك وتعالى أن يبارك لنا ولكم في هذه المجالس المباركة وأن يزيدنا وإياكم توفيقا وتيسيرا. اللهم إنا نسألك في هذا المولد المبارك وهذا المجلس المبارك نظرة من نظراتك ونفحة من نفحاتك وبركة من بركاتك يا كريم يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita diberikan taufik untuk hadir dalam majlis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimuliakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Majlis Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan majlis zikir yang kita baca dalam hadis-hadis sahih berkenaan kelebihan majlis zikir dan bagaimana mereka yang hadir dalam majlis zikir tersebut keluar dari majlis dengan macam-macam kurniaan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang paling kurang dari kurniaan Allah Subhanahu wa taala dan tak ada kurang adalah keampunan Allah Subhanahu wa taala. Semua yang hadir dalam majlis akan diampuni dosa mereka dan juga yang hadir bersama mereka walaupun dia tidak berzikir pun atau tidak datang untuk bersalawat, sahaja dia duduk akan dapat juga maghfirah, dapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Kita muliakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri yang muliakan hari kelahirannya alaihi salatu wassalam. Berdasarkan dengan hadis sahih riwayat Imam Muslim, ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tentang puasa hari Isnin, maka Nabi Muhammad SAW menjawab alaihi salatu wassalam, "Dzaka yaumun wulidtu fihi wa la ni'ma as-shawmu fihi." Hari tersebut, hari Isnin adalah hari aku lahir, maka puasa di hari tersebut adalah sebaik-baik puasa. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kaitkan kelebihan hari Isnin itu dan kelebihan puasa hari Isnin tersebut dengan kelahirannya sallallahu alaihi wasallam. Berkata ulama, ini adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini memuliakan alaihi salatu wasallam hari kelahirannya alaihi salatu wasallam. Kerana itu bila umatnya sallallahu alaihi wasallam baraka alaihi puasa hari Isnin, maka hendaklah mereka ingat seperti mana sabda Rasulullah dalam hadis riwayat Muslim, "Dzaka yaumun wulidtu fi." Hari tersebut adalah hari yang aku lahir. Al-Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi, beliau nukil dalam kitab Al-Hawi, dalam risalah beliau yang ringkas tentang dalil-dalil Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namanya kitab tersebut Husnul Maqsid fi Amal al-Maulid, risalah dalam kitab Al-Hawi. Beliau nukil riwayah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana Rasulullah sallallahu ingat kelahirannya, bagaimana Rasulullah SAW memuliakan hari kelahirannya sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat akikah untuk dirinya alaihi salatu wassalam. Berkata al-Imam As-Suyuti, Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat akikah berkenaan dirinya alaihi salatu wassalam, maka Rasulullah ingatkan umatnya dengan hari kelahirannya sallallahu alaihi wasallam. Akikah tersebut dibuat untuk apa? Bila orang bila dapat bayi, bila orang lahir, maka bila lahir buatlah akikah. Maka Rasulullah SAW dalam hadis tersebut yang dinukil oleh Imam Suyuti membuat akikah untuk dirinya, mengingat umatnya dengan hari kelahiran yang sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis lain sallallahu alaihi wasallam baraka alaihi wa ala alihi, baginda sallallahu alaihi wasallam baraka alaihi sendiri menceritakan kepada kita tentang hari kelahirannya alaihi salatu wassalam. Sabda Rasulullah, "Inna ummi hina waladatni ra'at nuran adha'at lahu qusur Busra bisyam." Ibu aku, yakni Aminah bint Wahab yang mulia, ibu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia nampak, Nabi sallallahu alaihi wasallam ceritakan kepada kita, dia nampak cahaya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir, maka dia nampak cahaya tersebut dari tempatnya, rumahnya di Makkah
ketika melahirkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai Busra itu di bumi Asyam, sampai beliau mampu nampak istana-istana Busra di bumi Asyam dengan cahaya kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa makna Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri ceritakan kepada kita tentang Yaumul Milad, tentang kelahirannya, tentang Aminah bint Wahab yang mulia ibunya, dan tentang cahaya tersebut? Tak ada makna melainkan kita menhayati hari kelahiran Rasulullah alaihi wasallam. Kita menghidupkan makna-makna yang ada dalam milad atau maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau macam ini keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama. Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, kita baca dalam riwayat Imam At-Tabarani, dalam riwayat Imam As-Salih Asy-Syami, dalam Subul Huda wal Rasyad, dalam kitab Al-Bidayah wa Nihayah karangan Ibnu Katsir, dan lain-lain dari ahlul hadis. Kita baca riwayah atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika datang Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengarang syair khusus berkenaan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita baca dari kalam atau syair syair Sayyidina Hassan bin Thabit, Sayyidina Abdullah bin Rawah, ini semua mereka buat syair. Dan semua juga memuji Rasulullah, membela Rasulullah SAW, membela agama Allah. Tapi yang istimewa dalam kalam Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib adalah dia menjadikan qasidah tersebut yang beliau mengarang semuanya tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari perkataan pertama sampai akhir semuanya tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini budaya sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini fikiran sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana mereka belajar dari Rasulullah dan tahu bagaimana mulia hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Merupakan satu nikmah yang di bawahnya semua nikmah yang kita diberikan. Berkata ulama, contohnya malam Lailatul Qadr, datang itu asbab Lailatul Milad, sebab Rasulullah lahir alaihi salatu wassalam. Malam Isra' wa Mi'raj, dan semua kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak lahir, tidak keluar ke alam ini, maka kita tidak dapat. Tapi kerana Rasulullah SAW, bila lahir Rasulullah, dapatlah semua. Berkata Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsaf al-waraq. Beliau menceritakan tentang nur cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana cahaya tersebut dalam moyang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari datuk ke datuk, dari moyang ke moyang, sampai Rasulullah, sampai Abdullah bin Abdul Muttalib, yaitu ayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata beliau dalam syair tersebut yang panjang, wa anta lamma wulidta, sampai lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas pindah cahaya tersebut dari orang ke orang, dari datuk ke datuk, sampai lahir baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa anta lamma wulidta asyraqatil ardu wa dha'at bi nurikal ufuq. Ketika engkau lahir ya Rasulullah, asyraqat, bumi semua bercahaya dengan cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita dengar tentang kelahiran Rasulullah, pasti kita akan dengar tentang cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri kata, bila ibuku melahirkan aku, dia nampak cahaya sampai Busra di Asyam. Maka berkata Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, wa anta lamma wulidta asyraqatil ard, bumi semua bercahaya ketika Rasulullah lahir. Wa dha'at bi nurika al-ufuq, fa nahnu fi dhalika ad-dhiya, kami semua berada dalam cahaya tersebut, cahaya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق. Semua سبل الرشاد, semua jalan hidayah, jalan petunjuk adalah dari cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita sekarang berada dalam cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana yang banyak disebutkan hari ini
adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak disebutkan namanya dalam Maulid Nabi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sallallahu alaihi wasallam barak alaihi wa ala alihi, kita menikmati apa? Salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahkan dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu kita, yang dengar nama aku, nama Rasulullah, dan tidak bersalawat, maka wal'iyadu billah tidak dapat jalan ke syurga Allah Jalla Jalaluhu. Sallu ala Nabi. Hendaklah kita bersalawat, kita dengar nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis riwayat Imam Al-Hakim, hadis sahih, dan juga dalam riwayat Ibnu Khuzaimah dan Ibnu Hibban, hadis sahih juga. Dalam hadis tersebut Sayyidina Jibril datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah dalam masjidnya nak berkhutbah, memanggil sahabat semua berkumpul dalam masjid. Kemudian Rasulullah naik atas mimbar. Kemudian Rasulullah baca amin, amin, amin. Yang pertama berkenaan Ramadan. Yang kedua berkenaan berbakti kepada ibu bapa. Yang ketiga berkenaan salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, atani Jibril. Tadi aku bila naik atas mimbar, Jibril datang, kata, barang siapa dengar namamu wahai Rasulullah dan tidak bersalawat ke atasmu, maka ab'adahu Allah, akan dijauhi dari Allah Subhanahu wa taala. Katakan wahai Muhammad amin, maka Rasulullah aminkan doa Sayyidina Jibril. Sallu ala Nabi. Maka hendaklah kita banyak bersalawat ke atas Nabi Muhammad SAW, khusus bila kita dengar namanya alaihi salatu wassalam. Kita tidak izinkan untuk ucapkan salam atau salawat kepada siapa-siapa dalam salat kita, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Kita dalam salat, kita beribadah kepada Allah. Tidak boleh komunikasi, kontak orang luar, orang manusia. Kita bersama Allah dalam hadratullah Subhanahu wa taala. Tapi subhanallah, kita diizinkan dan dibolehkan kita bercakap dengan Nabi, salam kepada Rasulullah, ucapkan salam kepada Rasulullah. Bahkan diwajibkan dalam tahiyat kita, dalam salat kita, dalam tahiyat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kerana kemuliaan Rasulullah SAW di sisi Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lagi dengan kaful khitab. Kaf itu khitab, kita macam berkomunikasi dengan orang terus. Alayka, assalamu alayka. Alayka ini apa? Yang hadir depan kita. Kalau kita assalamu alayka, assalamu alaikum, bukan alaihi yang gaib, yang jauh di sana, tak, depan kita. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini dalam salat kita. Bagaimana luar salat? Hatta sehingga dalam salat pun hendaklah kita juga salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam ta'zim kepada baginda Rasulullah alaihi salatu wassalam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan kita dari majlis ini insya-Allah taala kita hantar salam kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berkata insya-Allah hari ini, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Boleh ikut. Nabi sallallahu alaihi wasallam janji, barang siapa salam, ucapkan salam kepada aku dari umatku, aku akan jawab salamnya. Dan dalam sebuah hadis Allah jadikan malaika berkata, ya Rasulullah, fulan ibnu fulan, dengan namanya dan nama ayahnya, fulan ibnu fulan, dia ucapkan salam alaika kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita salam kepada Rasulullah dari majlis insya-Allah Maulidil Muhibbin insya-Allah taala yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadirkan hati kamu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mudah-mudahan dijawab salam kita semua insya-Allah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
bertuah kita bila kita dapat jawab dari Rasulullah, tapi sudah janji baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab kepada salam kita. Allahumma taqabbal minna wa'afina wa'fu 'anna waj'alna min alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana. Allahumma la tuhrimna khayra ma 'indaka li sharri ma 'indana fadlan wa ihsana wajudan wa imtinana. Nas'aluka ya Rahman ya Rahim fi majlis al-muhibbin an taj'alna jami'an min al-muhibbin ya arhamar rahimin. طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعيوننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. نسألك يا أرحم الراحمين أن تكرمنا هذا اليوم وهذه الليلة بخير وأفضل وأحسن ما تكرم به حضار مجالس الذكر ومجالس مولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. وبارك يا رب العالمين في أخينا الأستاذ هادي، ارزقه الصحة والعافية والتوفيق والتيسير، وأصلح له شأنه وانفع به يا أرحم الراحمين، وتغمد بواسع رحمتك يا أرحم الراحمين أستاذ منهاد رحمه الله سبحانه وتعالى، وارفع درجاته في الجنة، واجعله مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وبارك اللهم في دار المحبين في هذا المكان، وبارك اللهم في الطلاب، وبارك اللهم في كل المحبين وأهل المحبة لله ورسوله. ونسألك البركة في مشايخنا الحاضرين وحبايبنا الحاضرين، زدهم الله يا الله نورا إلى نورهم، وهداية إلى هدايتهم، ونفعا إلى نفعهم، وانفع بهم العباد والبلاد. واجعلنا خداما لنبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم، واقبلنا على ما فينا وصلح ظهرنا وخافينا، ولا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وامتنانا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليك يا إمام الأنبياء، السلام عليك أنت الأتقياء، السلام عليك يا إمام الأنبياء. إن شاء الله kita sama-sama membaca qasidah ini, salam pada Rasulullah.
مطلبي يا نبي أنت المرتكب يا حب الزحام اشفع لنا يا خير الأنام أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاء يا رسول الله يا نبي يا رسول الله يا نبي لك